sẽ đỡ phai. Kok mesti orang seorang? Ingat sih main. Wah, jom sini. Asli. Sampai ke tiga tadi. Baik untuk ini ya. Wah, weh. Pergi kalau dia tak rizuk, pergi marah tu. Oh. After nanti ada lem ya. Before ya. After ada lem ya. 40, 40. Oh, dah biasa. Cikgu ni leh. Kalau rasa macam 3 besi orang. Okey. Barak kan. Ayuh kan kita. Okey. Eh mana kita? Depan, depan, depan. Oh, kasut merah. Simak video anak set. Hei. Ha, duduk depan. Okay. Johan pendanding yang boleh sepak Piala Raja Polis bawah 14 tahun pasukan dari SMP Mutiara Indian Sekolah Sukan Negeri Perubahan. Terima kasih.
Import, import. Atau saya ramai majlis pada malam ini sudah sampai ke penaja yang terdiri daripada pejabat parlimen kerana pinggul semua kita akan lihat kemudian atau kemudian pada malam ini. Okay, see you. Okay, selamat lah. Alright, selamat. Drive safe. Okay, you. Hello. Okay, you. Baik. Jom, balik lah. Balik ke sana. Saya balik dengan Ikuan. Ikuan, okay. Okay, bun. Okay. Drive safe. Thanks, Abarat. Okay. Drive safe, drive safe. Drive safe, drive safe. Okay, okay. Follow up. Alright, alright, alright. See you guys. Bye bye. Kendro. Ciao.